kerabu suun seafood. Let's go. So ini bahan-bahannya. First thing first, kita perah limau, 4 biji limau nipis dan ambil jusnya. Kemudian didihkan air, kita masukkan udang, kita masukkan sotong. Tukar warna terus angkat, tapis masuk dalam mangkuk. Kemudian kita guna air rebusan yang sama, masukkan suun. Kejap je, kemudian angkat, masukkan dalam ais. Tapis, masukkan semua bahan-bahan rebus dalam periuk and then masukkan bawang, tomato, cili hiris, limau, semua sebiji-sebiji dan daun ketumbar. Kemudian sedikit kicap sotong, gula 1 sudu and then kita gaul-gaul. Dah siap, rasa sikit siap untuk dihidang. Selamat menjamu selera you all.